Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya nak bincangkanlah isu yang sebelum ni saya pernah bagi tahu check engine. Dia setiap kali hujan lebat memang check engine akan nyala. Kalau 3 hari hujan lebat, 3 kali saya kena reset itu check engine. Biasanya memang sensor O2 punya sensor fault code 95, belakang 95 lah, depan saya tak ingat lah. Yang saya tahu belakang 95, tahun saya lahir 95, itu je ingat. Itulah satu lagi yang isu. Yang saya tukar minyak iPhone tu awal-awal dia macam berat, tapi bila lama-lama saya pakai memang ringan, serius. Rasa sedap pula pakai iPhone ni. Tapi itulah, 15-50 kan. Nanti nak ingat nak try yang bawah sikit ke, 10-40 ke. Mungkin lagi smooth. Tak pastilah tu. Tapi apa-apa pun nanti akan try lah. Tengok macam mana. Okay. Satu lagi OBD. Apa yang saya beli kat Shopee ni. Ini dia boleh connect dengan telefon. So nanti saya akan tunjuklah cara-cara macam mana untuk connection dia lah. Ni ada 4 pin. Jangan salah beli ya. Kalau yang jangan beli yang 3 pin. Yang untuk MT25 ni 4 pin. 4 pin. Okey. Dan dia kena connect ke telefon melalui Bluetooth. PC mungkin boleh jugalah. Tapi apa pun saya tunjuklah cara senang dia untuk connection ni. So korang pun bolehlah beli benda ni. Tak adalah mahal sangat. So korang boleh check apa-apa masalah sebelum hantar kedai kan. Kalau korang boleh buat sendiri lagi bagus. Kalau tak boleh macam mana, hantarlah kedai. Okay, kalau korang pun ada nak check-check, nak jumpa saya boleh. Saya area Gombak je. So tak adalah jauh sangat. Kalau korang nak test, nak pergi check ke ada check engine apa, boleh je datang. Nak reset ke, tak ada hal. Saya tak kenakan cas lah. Jangan risau. Cuma yang apps tu, dia kalau korang nak, dia sekalau saya ambil yang membayar tu lah. So untuk tengok sekali dengan reset pun boleh lah. Yang free tak silap saya boleh tengok je, tak silap lah. Sebab saya tak menerokai, tak sempat nak meneroka kerja kan. Time free je boleh. Okay. Saya akan tunjuk lah cara-cara dia macam mana untuk apa ni. Tengok fault code sekali dengan reset lah. Kali ni ni tak ada kenapa, tak adalah keluar check engine. Tapi kalau boleh saya tak nak lah. Kalau tak banyak kali saya kena reset. Ni saya nak tunjuk lah macam mana cara-cara untuk tengok dan reset check engine. Dia tak adalah susah mana. Pada awal-awal tu susah jugalah. Sebab nak connection dia tak dapat. Nanti saya tunjuk macam mana nak tengok. Okay, satu lagi. Tengok apa saya buat tu. Nampak kan? Tu. Saya dah balut dah tu. Sama juga, tak berkesan. Ingatkah balutan ni berkesan? Rupanya tak berkesan. Tak tahulah, mungkin air masuk ke apa, saya tak pasti. Tapi bila dia baca bacaan tu, dia akan detect flow tak cantik. So check engine tu yang akan nyala. Okay, first apa yang korang perlu ada, inilah telefon. Tak kisahlah telefon apa, Android lah, tak silap kalau ada dia punya apps tu. Apps ni saya pakai top OBD check. Dia keluar ini punya. Satu lagi ni saya beli kat Shopee. Nanti saya bagi link sekali lah kalau siapa-siapa yang berminat nak beli.
Okay, first. Okay. Okay, lepas tu yang penting buka Bluetooth dulu. Okay, Bluetooth dah buka. So next step, try ni lah, on saja, jangan start. Kalau saya tak start ni, dia macam tak detect. Okay, lepas tu ni buka dia punya belakang ni, 4 pin punya. Korang cocok je. Okay, cocok je. Okay, bila cocok, dia akan buka. Lepas tu masuk balik, Bluetooth pastikan on, dan korang connect lah. Macam ni OBD2. Bila korang masuk, kalau macam yang ni, saya dah letak password. Password dia 1, 2, 3, 4, tak silap. Dia terus connect. So senang. Pergi kat ni apps dia. Dan tengok ni, dia dah connect. Kalau macam hari tu saya buat-buat tak boleh. Cuba nanti kalau korang nak connect tak boleh kan, korang pergi kat OBD adapter setting. Ni korang choose sini, choose Bluetooth device, select dia. Okay, korang ambil OBD2, dia akan keluar sini OBD2. Kalau macam korang connect-connect tak boleh kan, sini OBD2. Saya dah try dah ni OBD2, baru dia okay. Saya siap ubah apa ni, mana saya tak ingat dah, saya ada ubah ubah macam-macam lah. Nak cari dia punya ni, ni profile lah. Yang ni saya buat profile sampai gitu sekali saya buat, dia tak boleh ni profile ni. Okay, saya buat profile sini, engine satu pernah. Saya buat je, correct je. Lepas tu nak check fault code. Sini fault code, korang tap je sini. Dia ambil masa lah untuk cari. Bila dia scan, tengok tu OBD ada nyala hijau. Korang nampak kan, dia tengah cari tu fault code. Dia ambil masa lah juga. Okay, macam ni no fault code. Kalau biasa yang saya tu, yang itulah auto punya dia keluar sini 95. So bila dia keluar kat sini, saya tekan ni clear fault code on ECU. Tapi pastikan korang start engine tu, korang bagi panas lah dulu engine. Bagi tak ada air, betul-betul panas. Baru korang clear fault code. Clear fault code korang kena tunggu lah, lama sikit. Dah tunggu, dah siap, okay, korang boleh tutup. Lepas tu korang boleh start engine. Tengok lah. Lepas tu check engine dah tak nyala lah, macam biasa. Lepas tu keesokannya hujan. So macam biasa, korang kena buat benda ni berulang kali. Memang susah. Kalau exhaust standard okey, tak tahu kenapa dia macam sensitif sangat bila kita tukar yang full system punya exhaust. Kalau ikutkan tak ada masalah. Tapi apa-apa pun, inilah kelemahan kalau korang tukar full system. Okay, sekian, terima kasih.